Alhamdulillah kita sambung semula pembincangan kita saya ingin membaca sedikit peringatan yang disebut oleh seorang sarjana besar dalam Islam iaitu Al-Imam Ibn Jauzi dia menulis karyanya tentang talbis iblis yang tipu daya iblis antara yang disebut oleh Ibn Jauzi kata Ibn Jauzi tentang golongan yang disebut sebagai wa'as dan Kusos wa'as ni para pemberi nasihat ke orang khusas ni para pencerita penglipul lara sejak zaman dulu lagi ada. Mereka ni kalau bercakap ramai orang suka dengar cerita mereka celoteh mereka. Dan kadang-kadang mereka kaitkan dengan agama, mereka cakap agama, mereka ceramahlah masjid. Apa kata Ibnu Jawzi? Kata Ibnu Jawzi, maka golongan awam dan wanita begitu suka kepada mereka. Lantas orang ramai tidak lagi sibuk dengan ilmu, sebaliknya mereka berpaling kepada cerita-cerita dan perkara yang diminati oleh orang jahil. Maka timbullah perbagaian bidaah dalam bidang ini di kalangan mereka ada yang memalsukan hadis-hadis dalam at-targhib yakni hadis galakkan ibadat dan at targib menakutkan orang tentang maksiat iblis menipu mereka lalu mereka berkata tujuan kami ialah untuk menggalakkan orang ramai kepada kebaikan dan menghalang mereka dari kejahatan ini adalah penambahan mereka terhadap syariat kata Ibn, Ibn Jauzi justru dengan perbuatan itu syariat pada sisi mereka cacat dan berhajatkan kepada penyempurnaan yakni mereka perlu tambah lalu mereka tambah cerita yang bukan-bukan sebabnya kadang-kadang cerita-cerita dongeng ni ataupun cerita-cerita yang tak ada asas ni kita cerita orang seronok dengar kita cerita mayat jadi itu mayat jadi ini kisah pergi ke Mekah umpamanya kadang-kadang tak pelik apa pun peristiwa hilang kasut di Mekah memanglah masjid begitu sok tak nanti masjid Mekah masjid kampung kita pun hilang kasut hilang barang di Mekah bukan tanda mesti Allah Ta'ala murka kalau satu orang kehilangan satu perkara bila orang tu sakit, itu menunjukkan kerana dia melakukan perkara sekian-sekian. Ini semua andaian. Manusia berbagai. Orang salih pun ada sakit, orang jahat pun ada sakit. Memang sebahagian itu kifarah Allah Subhanahu Wa Taala tidak dinafikan. Tetapi kadang-kadang apabila kita telajak dalam memberikan ucapan dan ceramah ini, ia akan menyebabkan orang salah faham tentang agama. Golongan ulama hadis, mereka mengkritik para penceramah pada zaman dahulu, antara faktor yang menyebabkan mereka kritik ialah, kerana adanya kegairahan untuk mendapat upah ataupun habuan ceramah. Bila dia gairah nak dapat habuan ceramah, dia akan cari tajuk yang orang suka. Bukan tajuk yang benar. Jadi dia akan bercakap lah apa saja cerita membujur lalu melentang patah yang dia dapat dalam bahan dia, dia belasah saja. Maka orang pun suka, ada orang gelak, ada orang ketawa dan bagian-bagian lagi. Dia tidak pernah berfikir cerita dia itu memberikan kesan apa terhadap agama Allah subhanahu wa ta'ala kadang kadang banyak kisah-kisah yang disebut itu tidak menasabah oleh akal tidak disokong oleh Al-Quran tidak disokong oleh sunnah Nabi SAW termasuk kadang-kadang cerita kononnya rakaman azab dalam kubur ada satu tempat tu saya tengok dia bawa rakaman suara manusia di mana tahu yang sebenarnya internet tipu dia dia ambil bahan tu dia pasang kepada orang ramai dengar ini suara orang yang kena seksa dalam kubur perkara-perkara yang seperti ini berlaku kadang-kadang kita nak kejutkan orang supaya terima agama tapi cara kita itu tak betul agama nak bagi orang terima terima apa yang ada dalam Quran terima apa yang sunnah yang Nabi tinggal tu sudah cukup dah Al yawma akmaltu lakum dinakum kata Allah. Pada hari ini telah aku sempurnakan untuk kamu agama kamu. Kadang-kadang ada orang cerita, ha, dalam kitab cakap orang ni kalau rambut kerinting maka perangai dia macam ni. Kalau rambut lurus perangai dia macam ni. Kalau dai luas perangai dia macam ni. Ini semua tafsiran untuk nujum saja agama tak pernah kata. Manusia kalau Allah dah jadikan kulit dia hitam, mata dia besar, nak buat macam mana? dah rambut dia kerinting takkan kalau rambut kerinting kulit hitam mesti jadi jahat bila orang kulit hitam pangai baik yang kita pergi ramal rambut lurus pangai begini mata bujur macam ni dahi macam ni pangai begini ini semua ramalan yang agama tak pernah kenal innallah yang ila suarikum walakin yang ila kulubikum kata Nabi Muhammad Muslim Tuhan tak tengok pada rupa parah kamu Tuhan lihat kepada jiwa kamu jantung hati kamu apa perasaan ibadat kamu, keikhlasan kamu kepada Allah subhanahu wa ta'ala jangan kita kait-kaitkan dalam ceramah ni kadang-kadang orang ramai ni tak tahu ha, dia kata ni dalam kitab kata orang ni kalau macam ni memang pangai macam ni kalau daya begini telinga panjang macam ni susah lah dia, dia lahir telinga dia panjang habis itu dia tak boleh tak boleh ubah kadang-kadang mari hadiah-hadiah palsu yang bukan-bukan Hmm, termasuk kadang-kadang anak zina tak masuk syurga umpama ni ini bukan hadis nabi ini hadis palsu Allah taala tak hukum perbuatan bapa untuk dihukum berdana islam adil la taziru waziratun wizra ukra orang lain tak akan tanggung dosa orang lain ini adalah prinsip-prinsip Islam dan mudah-mudahan kita mengharapkan insya-Allah para penceramah kita, saya sendiri dan orang yang berceramah agama ni menjaga bahan-bahan ceramah ni supaya sentiasa Islam kelihatan fresh, segar imejnya ialah imej yang baik untuk dihayati oleh semua manusia dan manusia akan percaya pada agama ini. Inilah agama ilmu yang diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Sehingga kita bertemu lagi dalam episod yang akan datang dengan perbincangan-perbincangan yang lebih mencabar insya-Allah. Sekian wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh yang benar tetap benar berkata benarlah walaupun sukar kerana pada yang benar adanya sinar yang benar tidak boleh diganti tukar sekalipun cuba disangkar oleh yang makar kerana yang benar itu benar sekalipun ada yang bersikap hambar hantarlah bicara yang benar Agar mengalir ke setiap alur dan datar, ke hutan belukar dan paya terbiar, ke desa yang pudar dan bandar yang besar, nyatakan yang benar di daerah yang hambar dan kota mekar di akbar tersiar juga TV dan radio terpancar untuk si miskin yang telantar dan si kaya yang tersandar cakaplah yang benar walaupun tidak dibenar sekalipun disanggah tegah disambar kasar kerana Tuhanmu adalah Tuhan yang maha benar rasulmu ialah obor sabar cahaya sinar buat yang benar maka yang benar itu tetap benar